Batman. Diam. Ma. Jadi nak apa? Jadi apa cai? Diam. Apa saja? Apa? Amam. Aje, tahu. PT AIS baru. Encik suka makan wish kiss. Suka? Suka. Nak ke? Nasi kan nak banyak. Banyak. Tapi dia boleh sakit. Tapi dia lapar. Payahlah ya dia nanti dia sakit. Dia kebuluh. Payahlah ya dia. A few moments later. Dah, dah mana? Oi. Oi. Tapi dah mana? Thank you.